Okay, hari ini hari ke-14 government Malaysia buat restriction movement order RMO. So kita stay kat rumah dah 2 weeks, I think dah 2 weeks stay kat rumah. Banyak benda yang tak boleh buat, but then ada yang baik ya. So hari ini kita akan share satu resepi yang dipanggil ayam goreng kicap halia. Alright. Okay, ayam goreng kicap halia hari ni. So saya akan siapkan bahan-bahan mentahnya dan juga step by step macam mana nak buat ayam goreng kicap halia. Alright. Bahan utama mestilah ayam. Ayam apa bahagian pun boleh. Ayam ni perlu diperap dengan sedikit garam dan kunyit. Dan nanti kita goreng. Okay. Selain dari ayam, kita perlukan bawang putih, bawang besar dan halia. Okay. Kita perlukan kicap, kicap manis lah. Jadi kicap ni brand tahu-tahu je lah kan. Okay. Saya punya favorite ni. 10 tahun dah makan kicap ni. Alright, and then kita perlukan periuk dan pastinya kita perlukan dapur. Alright, ayam ni jangan potong besar sangat. Potong biasa, potong 8 pun ataupun 12 pun okey. Kita perap dalam 1 jam ke 1 jam setengah nak bagi dia punya garam dan kunyit tu meresap. Kemudian baru kita mula goreng. Untuk menggoreng, kita letakkan minyak masak dulu bagi ayam tu boleh tenggelam. Kita settle lah. Alright. Okay. Bagi minyak panas. Kemudian kita masukkan ayam. Sementara tunggu minyak panas, kita potong semua dulu, potong halus-halus untuk kita tumis dan kuah ni nanti. Bawang dah dipotong, kita potong ada macam ring macam ni, bawang besar. Sekarang kita nak potong bawang kecil, bawang putih, sorry. Sekarang kita akan potong bawang putih pula untuk menumis. Buangkan kulitnya. Saya normally saya tak potong halus untuk menumis. Saya biasanya ketuk je bawang putih. Kalau potong halus tu saya rasa macam kurang sedap sikit. Kulitnya hati-hati nak buat ni. Halia ni banyak khasiat lah. Antaranya untuk imunisasi dan juga buang angin dalam badan lah. Okey, halia kita potong nipis macam ni ataupun kita potong halus-halus lah, macam macam batang mancis macam ni. Ikut suka lah. Kadang kalau besar sangat pun tak makan. Budak-budak nak makan pun tak berapa bagus kan. Saya nak punya. So saya potong halus kayak gini. Okay, so semua bahan mentah dah siap. Kita ada bawang putih, bawang besar dan juga halia. Sekarang kita nak goreng ayam ni. Goreng ayam satu-satu, letak pelan-pelan. So, ada ruang lagi, kita letak lagi ayam. Okey, cantik. Kita tutup dia bagi dia masak.
Kita masak dalam mereka yang ada nak rasa sedikit pedas. Macam saya suka sikit ada sedikit pedas. So saya akan letakkan cili. Ini cili burung ada boleh bagi rasa sedikit lah pedasnya. Kita potong. Potong ketuk pun boleh. Just nak bagi ada rasa saja. Alright. So, sedikit je. Kalau banyak kan nanti budak-budak tak ada makan. Okay, macam mana ayam kita? Kalau masak lagi. So, kita terbalik-balikkan je lah ayam ya. Sekarang dah dalam 7-8 minit. Jadi ayam ni pun dah mula jadi kuning-kuning, merah-merah, coklat sikit. So, dia dah mula agak nak masak lah. Tapi saya akan buat ayam ni jadi garing. Pasal anak saya suka makan yang crunchy. Dia tak suka makan yang kita semua makan yang garing lah. Especially wing. Okay, look good. Okay, satu lagi tip. Kalau kita nak tahu ayam yang kita goreng ni dah masak ke tak, cuba kita, kalau kita ada lidi, kita guna lidi lah. Kalau tak, kita guna garpu pun boleh. Katakan yang ni kan, kita cuba tekan dia. Kalau dia go through, okay, ni dah boleh dikira masak lah ni. Kalau kita tekan dia sangkut lagi, maksudnya ada bahagian yang kat dalam tak cukup masak. Kita pun masak. Dah boleh masak dah. Cuma saya nak bagi garing sikit. Okay, ini pun dah masak. This one also dah masak. Kita tekan kasi habis lah. So, kita tahu benda tu dah masak. 10 minit, hingga 12 minit dah tu. Kita dah goreng ayam. Jadi, kita nak angkat ayam, nak toastkan ayam ni. Dah memang dah masak dah. Dah garing dah pun. Alright. So, kita toastkan ayam ni. Saya toastkan atas tisu ni, tisu dapur ni, kerana saya tak suka ayam yang minyak-minyak. Jadi kita nak bagi dia minyak dia turun kering elok, kita guna tisu yang dia bersih lah. Okay. Sekarang kita nak buat tumis kuahnya, kuah kecap, untuk kita gaulkan ayam yang kita dah goreng tadi dan kita dah tuaskan tu. Alright, gunakan kuali. Saya guna kuali yang leper ni pasal senang. Okay, api pun tak besar sangat. Dan bila kuali panas, baru kita letak minyak. Sedikit minyak, dalam satu sudu pun dah cukup. Okay, sekarang kuali dah panas, kita letak sedikit je minyak. Sedikit kan? Minyak ni untuk kita tumiskan bahan-bahan tadi. Bahan yang mula-mula, kalau kita menumis, kita kena letak bawang. Kita makan bawang putih. Lepas kita letak bawang putih, letak bawang. Dan kita letak ada kita gaul.
saja. Kita masukkan ayam tadi. Sejauh tumiskan ini dengan ayam. Bagi dia ada sedikit bawang-bawang dulu. Okay, bawang putih pun dah masak. Bawang putih pun dah masak. Jadi kita masukkan belum terlupa untuk masak. Kemudian kita letak minyak hijau, sedikit minyak hijau, sedikit saja, ya, sedikit saja. Minyak hijau ni dia bagi aroma yang best dalam masakan kita. Minyak hijau ni good for health. Okay. Sekarang kita letak kicap. Kicap ni boleh letak sebanyak mana nak lah. Tapi kalau ayam tu sikit, kalau letak banyak pun no problem. Okey, kita kedahulukan je. Bagi ayam ni diselaputi oleh kicap ni. Tapi kalau nak lagi kuah lagi banyak, kita letakkan air sikit saja air sih. Letak air sikit. Kuah ni cair sikit dah. Kenapa kita tutup? Api kita tutup. Kita tak payah tambah gula, garam tak payah tambah. Because kicap ni pun dah cukup rasa. Dan ayam ni pun kita dah kerap tadi. Okay, so sekarang kita dah boleh angkat. Kita boleh masukkan. Nampak. Okay, lebat lah ni. Okay, ayam masak kicap. Antara tip yang nak bagi kekal kita punya badan sihat ialah kita kena selalu minum air kosong, air tuang. At least macam saya 2 jam satu gelas yang besar macam ni. Lebih-lebih lagi kalau saya keluar outdoor lagi saya banyak minum air. So okay. This is ayam goreng kicap halia, resipi saya. Family pun makan yang ni, anak saya pun suka. So kalau korang boleh cuba, anything boleh komen dekat komen di YouTube saya. Jangan lupa subscribe. Kita jumpa lagi. Stay safe, stay at home.